रही है। ओके Ula sedang makan anak tikus eh. Okey, satu badan dah masuk dalam mulut ular. Tu dia. Alright, dah masuk dah. Itulah tadi bagaimana ular sawa ni menelan anak tikus tu. Tu dia. Ular sawa ni memang saiz ni. Memang ni ular sawa jenis yang kecil. Memang ni lah besar saiz dia. Dia menelan anak tikus tadi Dia tak boleh makan tikus. Anak tikus dia makan. Itulah dia. Dari kedai member saya. Tu dia. Bersiap tenang aku. Assalamualaikum.